Pasti setiap manusia akan melaluinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina astafa, amma ba'd. Teman-teman yang dirahmati Allah sekalian, bertemu kita dalam episod kali ini, episod yang sangat penting kerana pasti setiap manusia akan melaluinya. Kerana itu Nabi SAW acap kali mengingatkan kita mengenainya. Di antaranya ialah akthiru min dzikri hadhimil lazzat. Banyakkan kamu ucapkan perkara yang memutuskan segala keseronokan kamu di dunia ini. Apa dia? Iaitulah mati. Masya Allah. Teman-teman yang dirahmati Allah sekalian, bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya terus menerus untuk menyampaikan risalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kan Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, dan sembahlah Tuhan kamu sehingga datangnya kepada kamu al-maut. Al-maut iaitulah yang dimaksudkan al-yakin di sini dengan kematian. Selagi mana nyawa dikandung badan, selagi mana tidak bercerainya roh daripada jasad, maka selagi itulah manusia wajib untuk melakukan ketaatan kepada Allah. Apabila bercerainya nyawa, maka luputlah masanya untuk beramal. Kerana itu ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza'. Dunia ini tempat beramal dan akhirat tempat untuk pembalasan. Wa qul i'malu, beramallah kamu, perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana apa? Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Amalan yang dilakukan itu pasti akan dilihat oleh Allah, oleh Rasulullah, dan oleh semua orang yang beriman. Teman-teman yang dirahmati Allah sekalian, kerana itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala mengulang ayat yang sangat special teman-teman sebagai ingatan untuk kita. Apa dia? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan merasai mati. Maknanya selain daripada Allah akan merasai kematian. Bagaimana Allah sebut kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Setiap apa yang ada di atas muka bumi ini akan binasa. Yang kekal hanyalah zat Allah yang muqaddas. Itu akidah yang dipegang oleh kita, oleh umat Islam seluruhnya. Teman-teman yang dirahmati Allah sekalian, begitu kasihnya Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya, Allah Ta'ala memperingatkan kita supaya berhati-hati, supaya sentiasa berlumba-lumba untuk melakukan kebaikan sebelum datangnya luput masa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mati ini tidak akan cepat barang sesaat dan tak lambat barang sesaat. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tidak akan ditangguhkan barang satu saat dan tidak dipercepatkan barang satu saat. Apabila sampai masanya, pasti semuanya akan jalan menemui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teman-teman, dalam Al-Quran ada 3 ayat cerita tentang kematian kepada semua makhluk ini. Apa dia makhluk? Makhluk ialah kullun ma siwallah, semua yang selain daripada Allah. Sama ada yang menghuni alamul ulia ataupun alamul sufla di bawah. Sama ada binatang yang berterbangan di udara seumpama burung, ataupun melata di atas bumi seumpama binatang dan manusia, ataupun yang berenang dalam lautan dan sungai,
iaitulah ikan. Semuanya ini sampai masanya akan dipanggil menghadap Allah Subhanahu wa taala untuk dihisab. Yauma yab'atsuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima 'amilu ahsallahu wa nasuhu wallahu ala kulli syai'in syahid. Ingatlah pada hari yang Allah Subhanahu wa taala akan himpun semua manusia, semua makhluk yang pernah menghuni muka bumi ini dan akan dihadapkan ke mahkamah Allah Subhanahu wa taala untuk dipamerkan segala amalannya di dunia dahulu, kemudiannya dihisap, dihitung satu persatu. Ketika itu semuanya dah lupa, alpa dan lupa kerana apa yang telah dilakukan. Sesungguhnya Allah taala amat menyaksikan apa yang mereka telah lakukan. Teman-teman yang dirahmati Allah sekalian, ayat yang pertama Allah sebut dalam surah Ali Imran ayat 185. Apa ayatnya teman-teman? Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Setiap yang bernyawa pasti menemui kematian. Sesungguhnya Allah Ta'ala akan menyempurnakan segala penat lelah, jerit perih orang yang taat kepada Allah melakukan ibadat sekaligus di hari kiamat. Barang siapa dijauhkan daripada neraka, dimasukkan ke syurga, maka itulah kejayaan yang sebenar baginya. Dan tidak ada kehidupan dunia ini hanyalah kehidupan yang menipu daya semata-mata. Masya Allah, hebatnya ayat ini teman-teman. Baca ya, surah Ali Imran ayat 185. Yang kedua, surah Al-Anbiya ayat 35. Apa kata Allah? Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilayna turja'un. Allah Akbar. Setiap yang bernyawa pasti akan menemui kematian. Dan kami menjadikan ujian kepada mereka, yakni manusia, dengan kejahatan, kesusahan dan juga dengan kesenangan dan kebaikan. Dan dikembalikan kepada kami semuanya. Masya Allah. Wa ilayna turja'un, kepada kamilah kamu kalian semua akan dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dihisab, untuk dihitung, untuk dipersoalkan dan seterusnya akan menuju ke tempat destinasi yang terakhir, iaitulah di syurga ataupun di neraka Allah wal'iyazubillah. Teman-teman yang dirahmati Allah, ayat yang ketiga Allah sebut dalam surah Al-Ankabut ayat 57. Apa kata Allah SWT? Kullu nafsin dha'iqatul maut wa ilayna thumma ilayna turja'un. Setiap yang bernyawa pasti akan menemui kematian, kemudian kepada kamilah kalian akan dikembalikan. Masya Allah. Teman-teman yang rahmati Allah, tidak ada seorang, tidak ada satu pun makhluk di dunia ini akan kekal. Semuanya akan binasa, akhirnya menghadap Allah Subhanahu wa taala. Binasa menjadi tulang belulang dan akhirnya Allah hidup kembali apabila tiupan sangkakala yang kedua. Tidak ada siapa pun kebal dalam peraturan sifir Allah Subhanahu wa taala ini. Mudah-mudahan kita ada ingatan benar-benar dengan destinasi kita dan situasi yang akan kita hadapi nanti. Teman-teman yang dirahmati Allah sekalian, bagaimana Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu pernah memakai cincin dan di atas cincinnya ditulis kafa bil mauti wa'idhan ya Umar. Cukuplah dan kematian itu sebagai peringatan kamu untuk Umar. Teman-teman, bila Sayyidina Umar melihat cincinnya, dia teringat kepada kematian. Masya Allah. Inilah yang menjadikan hebatnya orang dahulu. Mereka dikawal oleh remote control.
beriman kepada hari akhirat, beriman kepada adanya hari pertemuan dengan Tuhannya, menyebabkan mereka sentiasa berfikir dengan fikiran yang baik, tidak berfikir melakukan perkara-perkara yang diharam, yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dapat manfaat, dapat barakah, dan sama-sama kita sebarkan kelebihan dan manfaat ini, insya-Allah. Sekian, bertemu lagi episod yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.